Assalamualaikum. Jadi hari ini saya akan ceritakan apa yang saya buat dekat fiksi saya. Okey, ini adalah fiksi convert. So, kos nak buat fiksi convert ni lebih kurang 100.5 to 200 lah. Jadi, main objektif saya adalah hari ini untuk terangkan macam mana nak attach derailleur dekat fiksi. Ni penting ni. Ni benda paling penting sekali hari ni. Okey. Ini orang kata fiksi convert ni lah, bajet. Saya terangkan macam mana. First kali adalah derailleur ni lah. Okay. Persoalan yang ramai tanya, macam mana nak install, nak pasang derailleur ni dekat frame fiksi. Sebab frame fiksi ni dia punya ring masuk daripada belakang. Kalau macam basikal dia biasa masuk daripada bawah, saya tahulah benda tu apa kena mengena dengan masalah dia kan. Ni pun daripada kedai basikal lah, dia kata masalah tu lah masalah ni. Ni tak ada masalah pun. Dia punya rahsia ni adalah ni. Ni rahsia dia. Hanger, rear bicycle derailleur hanger ni boleh dapat kat Shopee dengan hanya harga berharga RM2 ke RM3. Kalau sekali dengan postage RM8. Ni je rahsia dia. Rahsia dia ni untuk buat fiksi convert tak gear ni. Tu je. Tak susah pun. Ada benda tu, insyaAllah semuanya berjalan lancar. Kedua, macam saya, derailleur dengan kaset ni untuk 5-speed ni lah. 5-speed sebab saya punya body dengan rim ni boleh muat untuk 5-speed je. Ada setengah fiksi dia boleh masuk sampai 8-speed. Depends lah, kalau awak beli rim baru, rim yang motor road bike ni mungkin awak boleh masuk sampai 8-speed lah kot. Siap-siap lebih. Depends lah, depends. Tengok. Awak kena kira lah. Barang ni awak boleh dapat je dekat Decathlon. Kaset RM30. Derailleur RM30. Dia Shimano compatible. Itu yang paling penting kali. Shimano compatible. Kemudian masalah kedua adalah crankset. Waktu saya pasang ni, saya punya crankset ni tak ngam dengan rantai. So awak kena tukar crankset yang boleh sesuai dengan awak punya rantai lah. Harga dia dalam, tengoklah, ada kedai jual RM45, ada kedai jual RM50. Rantai ni standard RM35 lah, atau RM40 harga dia. Okay, so macam next adalah saya punya shifter. So shifter saya biasa-biasa je lah, tak hebat-hebat pula. Shifter ni siapa tak kenal kan? Legend, old school. Kalau awak semua nak pakai yang shifter hebat-hebat tu, terpulang pada bajet korang. Kalau banyak lebih-lebih kan, buat hebat-hebat sikit lah. Saya ni fiksi bajet, road bike bajet. Okay, saya rasa ini saja penerangan. Apa-apa boleh komen dekat bawah. Jangan lupa like, share and screen cap. Tiba. Like, share and subscribe. Okay. Project.